Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang masih mengurniakan kita kehidupan dan juga masih tetap memberi kita keimanan. Alhamdulillah, walaupun kita dalam keadaan yang getir, tapi Alhamdulillah Allah masih memberi kita keimanan yang kuat sehingga kita kuat untuk menghadapi segala cabaran dan kita redha dengan segala ketentuan. Dan juga bersyukur kita kepada Allah SWT walaupun dalam keadaan yang kita katakan tidak selesa, kita agak pergerakan kita terbatas, namun itu semua tidak menghalang untuk kita terus menuntut ilmu dan semangat kita terus bersemangat berkobar-kobar untuk belajar ilmu pengetahuan. Mudah-mudahan kita mendapat keridhaan Allah dan mudah-mudahan ianya membantu kita untuk lebih mudah kita masuk ke syurga. Amin. Seperti mana yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Barang siapa berusaha untuk mencari ilmu, nescaya Allah permudahkannya untuk masuk syurga, insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan, para penonton, hadirin-hadirin yang saya muliakan, sebagai manusia biasa, kita ini sering berkhayal dan sering berimajinasi, dan ini merupakan sesuatu yang biasa kita lakukan. Namun ada yang mengatakan ianya sesuatu yang tidak baik, sesuatu yang negatif. Kita banyak berkhayal, sehingga keluar ungkapan cerita majnun dan sebagainya. Namun hakikatnya khayalan dan imajinasi sesuatu yang biasa yang ada pada manusia, dan ianya sesuatu yang positif jika dia membawa ke arah yang positif. Ia bukan yang sesuatu yang totally tidak baik, tapi ialah satu kebiasaan manusia, memang ada dalam diri manusia, ada dalam naluri manusia. Namun ianya menjadi kebaikan apabila diarah kepada kebaikan. Daripada angan-angan, daripada khayalan, daripada imajinasi, ia akan mendatangkan ataupun menyebabkan seseorang itu mempunyai cita-cita. Kita berkhayal, kita berimajinasi, kita menjadi sesuatu, maka dengan khayalan yang positif akan melahirkan cita-cita. Dan cita-cita ini merupakan sesuatu yang sangat positif. Cita-cita itu sangat positif di sisi ulama. Ia supaya apabila kita bercita-cita, kita seolah-olah mempunyai satu gambaran kehidupan kita pada masa akan datang. Kita sudah mempunyai cita-cita, kita mempunyai harapan, maka kita akan tergambar masa depan kita, kehidupan kita macam mana. Subhanallah. Jadi pentingnya cita-cita. Dan juga dengan adanya cita-cita, secara tidak langsung kita sudah mempunyai hala tuju kehidupan yang jelas. Kita mempunyai hala tuju kehidupan yang jelas, supaya kita tidak terombang-ambing, kita tidak seperti layang-layang yang putus tali. Kita sudah mempunyai satu harapan, cita-cita. Jadi ianya mempunyai harapan tertentu yang ingin kita capai. Dan cita-cita ini ianya berubah kadang-kala mengikut kematangan kita, mengikut kemampuan kita dan sebagainya. Cuba kita bayang-bayangkan ketika kita masih kanak-kanak dahulu, pasti kita mempunyai cita-cita. Kadang-kadang bila kita fikir baik-baik, fikir dalam-dalam, kita ketawa sendiri. Masya Allah, cita-cita aku ni luar biasa, pelik. Sehingga ada dikisahkan seorang ayah bertanya kepada anaknya, apa cita-cita kamu? Dia kata, cita-cita saya nak menjadi tukang bersih jalan, atau orang yang kerja yang mengangkat tong sampah. Subhanallah. Jadi mungkin dia tengok
seronok membersihkan jalan raya kerana hatinya masih bersih, kerana suci, diinginkan supaya jalan raya bersih, maka dia bercita-cita untuk menjadi tukang bersih. Ayahnya pun, tak ada cita-cita lain ke? Dia kata, itu cita-cita saya. Namun setelah dia membesar, cita-cita itu akan berubah. Okay. Jadi itu normal, normal, biasa. Jadi begitu juga setiap individu mempunyai cita-cita. Dan kita masih kecil, kita mempunyai cita-cita. Dah besar pun kita mempunyai cita-cita. Okay. Dan begitu juga sebagai seorang mukmin, kita wajib mempunyai cita-cita. Kita wajib mempunyai cita-cita, ataupun dengan ungkapan yang lebih canggih, ialah kita mempunyai wawasan hidup. Sebagai seorang mukmin, kita perlu, malahan wajib memenuhi wawasan hidup, supaya hidup kita jelas kita nak ke mana, kan? Jadi wawasan itu mempunyai dua jenis lah. Wawasan umum, wawasan khusus. Adapun wawasan khusus, seorang mukmin wajib mempunyai wawasan khusus umum, yang mana ianya sama di mana saja. Setiap mukmin mesti memiliki cita ataupun wawasan tersebut. Tidak beda, tak kira lah orang Singapura ke, orang Malaysia ke, orang Indonesia ke, orang Afrika ke, Arab ke, orang Europe dan sebagainya. Pasti sebagai seorang mukmin mempunyai cita-cita umum yang sama, ataupun wawasan umum yang sama. Yang mana wawasan ini, subhanallah, tanpa kita sedari, mungkin kita tak perasan, kita sering melafazkannya, kita sering mengucapkannya. Ketika lepas solat kita ucapkan, ketika kita menghadiri majlis doa selamat kita ucapkan, ketika kita berdiskusi kita ucapkan. Pokoknya ia sesuatu yang sama, dan ianya ada pada diri kita, mungkin kita tak perasan dan kita tak sedar. Okey. Apakah wawasan kita? Apakah cita-cita kita? Cita-cita seorang mukmin ialah apa dia? Firman Allah Subhanahu wa taala, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kami kebaikan di dunia, dan juga kurniakanlah kami kebaikan di akhirat. Subhanallah. Inilah dia cita-cita seorang mukmin. Cita umum seorang mukmin, iaitu cita-citanya agak special, ianya khusus untuk orang mukmin. Apa dia? Dia inginkan keselamatan di dunia dan juga keselamatan di akhirat. Subhanallah. Malahan dalam doa ini kita menyebut keselamatan dunia dahulu, baru akhirat. Kenapa? Kerana tanpa dunia kita tak dapat keselamatan akhirat. Kerana dunia itu batu loncatan untuk akhirat. Jadi kita tidak boleh mengenepikan dunia, tapi kita hendak supaya kita dalam keadaan baik di dunia dan juga baik dalam keadaan di akhirat. Jadi kita tidak mahu kita hanya hidup senang lenang, kita hidup mewah, kita kaya raya, kita mempunyai pangkat, kita mempunyai jawatan dan sebagainya. Namun bila kita meninggal dunia, kita masuk neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Dan begitu juga kita tak mahu, Masya Allah, akhirat kita Masya Allah selamat sejahtera, tapi di dunia kita merimpat. Tetapi di dunia kita menyusahkan orang, tapi di dunia kita bergantung pada orang dan sebagainya. Maka Islam pun tidak mahu seperti itu. Islam mahu kita mendapat kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. Jadi kita inginkan keseimbangan dalam kehidupan kita di dunia dan juga di akhirat. Maka atas dasar itu kita lihat bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu riwayat an Anas radhiyallahu anhu qala kana akthar da'wah yad'u biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Daripada Anas radhiyallahu an berkata, sesungguhnya di antara doa yang terbanyak, yang sering dibaca, didoakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah Allahumma, ya Allah Tuhan, ya Tuhan kami, kurniakanlah kami kebaikan di dunia dan juga kurniakanlah kami kebaikan di akhirat. Maka di sini sangat jelas
bagaimana baginda sallallahu alaihi wasallam mengajar kita supaya kita sering berdoa dengan doa ini. Kita inginkan kebaikan di dunia dan juga kebaikan di akhirat. Kita tidak mahu hanya sebahagian saja yang kita baik, tapi sebahagian lain kita musnah. Tapi kita mahu kebaikan kedua-duanya. Kerana Islam ialah agama yang syumul, yang mana ianya mahu hambanya ataupun penganutnya untuk hidup dalam keadaan yang bahagia di dunia dan juga di akhirat. Jadi inilah doa yang sering kita baca. Namun kadang-kadang kita tidak perasan. Namun untuk mencapai wawasan tersebut, ia perlu kepada perancangan yang rapi. Ia perlu kepada usaha dan ikhtiar. Kerana setakat berdoa sahaja dia tidak akan membantu kita mencapai apa yang kita inginkan. Kita perlu kepada doa dan perlu kepada usaha dan perlu kepada perancangan. Dan malahan usaha dan doa kita harus tally, harus bersesuaian agar ianya dapat mencapai apa yang kita inginkan. Kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan mengubah nasib satu kaum kecuali kaum itu mengubah nasibnya. Jadi perlu kepada perubahan dalam diri kita, perlu kepada usaha, yang mana dengan usaha itulah kita mencapai apa yang kita ingin doakan. Dan saya sering membawa contoh dalam kehidupan. Apabila seseorang, sebagai contoh, dia bercocok tanam, dia mendapatkan benih ataupun biji rambutan, ditanamnya di depan rumahnya. Ditanamnya biji rambutan di depan rumahnya, disiram air, kemudian letak baja dan sebagainya. Namun dia berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, kurniakanlah aku buah durian. Mudah-mudahan pokok ini subur, keluarlah biji buah durian. Maka kita kata, adakah pokok ini tumbuh akan keluar buah durian? Secara logika mustahil lah akan keluar buah durian. Kenapa? Kerana kita tanam biji rambutan. Sudah pasti ataupun dengan kehendak Allah akan keluarlah buah rambutan, bukan keluar buah durian. Jadi doa kita tak tally dengan apa yang kita usahakan. Itu yang kadang-kadang kita tak perasan. Kita doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Tapi malangnya usaha kita tidak tally dengan apa yang kita doakan. Akhirnya takut-takut kita dapat salah satu, ataupun yang paling berbahaya, yang paling menakutkan, yang membimbangkan, dua-dua tak dapat. Dan juga begitu juga ada yang dapat dunia saja, akhirat tak dapat. Masya Allah, itu yang paling kekal, itu yang lebih utama. Ataupun ada yang dapat akhirat, tapi dunia pun dia tak dapat. Jadi perlu keseimbangan dalam kita melaksanakan apa yang kita inginkan. Mana kita perlu berdoa, minta kebaikan dunia dan akhirat, dan juga kita perlu merancang dan juga melaksanakan tindakan yang sewajarnya untuk mencapai apa yang kita inginkan. InsyaAllah kita akan bincangkan lagi bagaimanakah caranya agar wawasan yang kita inginkan tercapai pada pertemuan akan datang, insyaAllah. Saya rasa sekian itu saja. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan dapat kita fikirkan bersama. Adakah kita mempunyai wawasan yang jelas atau masih tak jelas lagi, ataupun kita fikir bersama adakah selama ini tindakan kita menjurus ke arah wawasan yang kita tetapkan. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.